Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita dapat bertemu sekali lagi selepas bulan Ramadan. Saya lama tak buat rakaman video-video pendek ni yang saya upload di dalam Arifin Sabinan Official. Lama saya tak buat sebab sepanjang bulan Ramadan saya sibuk berzoom dan juga ber, bukan berzumba eh, berzoom ya, berzoom dan juga ber FB live tentang isu-isu Harta Pusaka. Ya, tadi kawan-kawan request buatlah video pendek-pendek nak dengar FB live tu. Walaupun FB live tu ada dekat dalam Arifin Sabirin Official. Nak dengar FB live tu sampai sejam setengah, dua jam tu lama berbenar katanya. Ya, jadi buatlah video pendek-pendek. Jadi saya buatlah kembali video pendek-pendek ni. Ya, okay. Hari ini saya akan menceritakan tentang wasiat. Ya, jadi banyak pertanyaan diberikan kepada saya ya, tentang wasiat. Boleh tak buat penjelasan tentang wasiat? Okey, wasiat aa, yang pertama sekali yang ingin saya jelaskan ialah dari segi hukum berwasiat. Hukum berwasiat secara umumnya ya, adalah sunat, bukan wajib. Ada pihak-pihak di luar sana yang bercerita tentang betapa wasiat ini hukumnya wajib surah al-Baqarah ayat 180. Ya Allah mewajibkan kepada kamu untuk berwasiat kepada ibu bapa, kaum kerabat ya surah al-Baqarah ayat 180. Lepas tu dia sambung lagi surah al-Baqarah ayat 181. Maka berdosa orang-orang yang mengubah wasiat tu. Maknanya kalau dah buat wasiat, maka wajib ikut ya. Ah, jadi ini kita nak kena faham bahawa hukum berwasiat ini sudah pun dinasakh ya yeah. jadi fuqaha sependapat selepas turunnya ayat uh, surah an-nisa 11 12 dan 176 fuqah sependapat bahawa hukum berwasiat itu adalah sunat dan apabila dimaksudkan wasiat tu apa sebenarnya wasiat ni dari segi hukum syarak eh dari segi hukum syarak saya akan cerita wasiat dari segi undang-undang sivil dalam video yang seterusnya selepas ini hari ini saya nak cerita wasiat dari segi hukum syarak jadi bila disebut wasiat maka kita sorot kembali kisah Saad ibni Waqas ya apabila Saad ibni Waqas uh, bertanya kepada Rasulullah ya Rasulullah aku ni harta banyak aku ada seorang anak perempuan boleh tak aku wasiatkan keseluruhan hartaku kepada jalan Islam jadi dia nak wasiatkan kepada jalan Islam Maksudnya, dia nak infak semua harta dia Rasulullah kata jangan Separuh, dia tanya lagi Separuh pun jangan, kata Rasulullah Satu per tiga, satu per tiga boleh ya? Aa, Jadi, maksud wasiat di sini Ialah wasiat kepada bukan waris Bagi mencapai tujuan ataupun hasrat Untuk beramal kebajikan ya untuk infakkan harta dia. Satu pertiga kepada bukan waris. Siapa bukan waris? Bukan waris ni maksudnya pihak yang tidak menerima harta pusaka kita. Bukan waris maksudnya bukan waris hukum faraid kita. Ya, saya contoh hukum uh, waris mengikut hukum faraid saya ialah isteri Anak-anak saya, saya ada tiga anak perempuan Ibu saya dan adik-beradik saya Sebab saya tak ada anak lelaki Maka adik-beradik saya ada bahagian ya, Jadi ini adalah golongan yang menerima harta pusaka saya Ini adalah waris Saya boleh bagi wasiat pada kadar satu per tiga Tak boleh lebih satu per tiga Kepada orang-orang yang bukan terdiri daripada tujuh orang ini ya? Nah, siapa mereka? Anak angkat, anak tiri aa, apa, anak saudara ya? Aa, pusat tafis, rumah anak yatim, masjid, surau, persatuan, siapa-siapa yang bukan terdiri daripada tujuh golongan ini. Maka kalau wasiat itu saya sebut, saya dengan ini berwasiat satu per tiga daripada harta pusaka saya diserahkan kepada Masjid An-Nur contoh. Maka wasiat itu berkuat kuasa mengikut hukum syarak berkuat kuasa mengikut undang-undang syariah yang diguna pakai di mahkamah syariah di seluruh Malaysia. Sebab kita kena faham. Kalau kita sebut tentang wasiat agihan bagi orang Islam, ni wasiat agihan, maknanya dia nak agih harta. Kalau kita sebut tentang wasiat agihan, yang mempunyai bidang kuasa untuk menguruskan atau menetapkan wasiat itu sah atau tidak adalah mahkamah syariah. Bukan mahkamah sivil. Mahkamah sivil hanya menentukan uh, pengesahan wasiat untuk orang bukan Islam mengikut Akta Wasiat 1959. Ya? Uh, Mahkamah Syariah menentukan pengesahan wasiat untuk orang Islam. Ya, tetapi di luar sana apa yang saya jumpa ialah banyak orang membuat wasiat kepada anak, membuat wasiat kepada isteri. Apa kedudukan wasiat buat uh, kepada anak dan kepada isteri ini sedangkan anak dan isteri adalah termasuk dalam golongan yang menerima uh, bahagian mengikut hukum faraid maknanya mereka adalah waris mengikut hukum faraid okey kedudukannya bagaimana kedudukannya ialah contoh saya tadi ya uh, kalau kedudukannya ada uh, saya buat wasiat kepada anak dan isteri tidak dipersetujui oleh waris-waris yang lain saya ada waris yang lain maka wasiat itu batal batal Ya, yeah. uh, jadi ini banyak berlaku kekeliruan. Orang sebanyak sangat tengok filem Tiga Abdul, jadi dan banyak nampak Sulaiman aklakan buat wasiat untuk family apa Ismail ulam raja. Jadi mereka pun berfikiran bahawa kalau nak buat lagi harta, maka mereka perlu buat wasiat ya wasiat itu betul untuk bahagi harta sekiranya penerimanya adalah bukan waris terhad kepada satu per tiga. Ya? Tetapi kalau penerimanya adalah waris, ia perlu mendapat persetujuan waris-waris yang lain. Ya? Sebab waris kita ni bukan sekadar anak dan isteri saja. Waris kita pun terlibat juga ibu bapa kita. Ya? Terlibat juga adik-beradik kita. Terlibat datuk kita dalam keadaan-keadaan tertentu. Ya? So, perlu dapat Uh, uh, apa persetujuan daripada waris-waris yang lain selepas mati bukan semasa hidup. Masa hidup tak ambil kira. Persetujuan yang lepas mati itu yang diambil kira. Ya. Jadi itu serba sedikit tentang wasiat kepada waris ya. Jadi sa uh, uh, sambungan kepada cerita tentang wasiat ini saya akan cerita dalam video-video yang selepas ini insya-Allah. Sekian wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.